Are you guys ready? Action! Hai semua, selamat kembali ke dapur saya. Hari ni Joanna nak share resepi yang semua orang suka. My family loves it, I bet your family loves it. Nak tahu apa? Ayam goreng! Yes, kalau makan ayam goreng, mesti semua orang lah nak berebut. Mesti licin pinggan kan? And this time around, Joanna nak masak ayam goreng from scratch. Yes, from scratch. Sebab apa tahu? Bila you buat from scratch, you boleh control the flavour and the amount of salt. Banyak sangat garam kan dalam makanan, bahaya. Tak elok, lagi-lagi untuk anak-anak. Joanna pun boleh dapat pastikan kesegaran ayam tu. Sebab bila you goreng, bila you letak dalam freezer, you know when and easy. Right? So, saya akan goreng ayam tu, masuk freezer dan nanti bila-bila masa nak makan, boleh je makan. Mesti korang fikir, ayam goreng frozen? Are you sure? But don't worry, Joanna ada cara untuk pastikan ayam tu kekal sedap. Nanti saya ajarkan cara untuk membeku. Dan sekarang, jom saya nak share my favourite chicken recipe iaitu Southern Fried Chicken. Dan perapkan dalam buttermilk. Now, masukkan dalam compartment prime fresh selama 4 jam. Alright, kita dah perap ayam selama 4 jam. Sekarang ni, the secret part untuk Southern Fried Chicken. Tepung, garam, paprika, lada cayenne, serbuk bawang putih dan serbuk bawang dalam mangkuk. Okey, tepung kita dah ready. Sekarang ni kita nak masukkan ayam. Make sure tak ada lebihan buttermilk. Masukkan dalam adunan tepung. Sekarang kita masukkan ayam tadi dalam minyak panas. Masakkan selama 15 minit ataupun 12 minit, yang pasti keemasan dan masak. Sekarang ayam pun dah masak, kita tuskan atas wire wrap kita and it's ready to serve. Ayam goreng kita dah siap. So sekarang Joanna nak share rahsia cara membekukan ayam goreng ni. Disebabkan rapid freezing yang ada dalam peti Panasonic ni, ayam kita dapat dibekukan lebih cepat daripada peti biasa. So all the juices and wonderful flavours are all locked in. Okay, sekarang ni make sure you set it. Contohnya ayam goreng yang dah dibekukan minggu lepas ni. So, apa yang Joanna nak buat sekarang, letakkan atas wire rack di dalam suhu bilik sekejap je. Selepas ni, Joanna akan masukkan dalam oven yang dah dipanaskan sehingga 200 darjah Celsius selama 20 hingga 25 minit. Bau sedap dah ni. Jom kita try. Are you guys ready to hear the crisp? Masih garing dan rangup. And look, still juicy inside too. Okay guys, I dah tak boleh cakap dah ni. I'm going to continue eating. Bye! Jumpa lagi! Panasonic.